Assalamualaikum dan kita kembali lagi dalam Sembang Film Podcast yang mana kita akan bincangkan tentang filem-filem dalam negara dan antarabangsa. Jadi hari ini kita bersama ahli kumpulan The Four Amigos Production. Boleh perkenalkan diri dulu? Okay, Assalamualaikum. Nama saya Nur Insyirah Balkis daripada kumpulan Four Amigos. Okay, dan nama saya Nur Humaira Bushra binti Muhammad Ridwan daripada For Amigos. Baiklah, macam yang saya cakap tadi, podcast ni akan bincangkan tentang filem-filem di dalam dan di luar negara. Okay, so filem yang kita akan bincangkan pada hari ini ialah filem yang saya percayalah berkait rapat dengan guru-guru di Malaysia ni. Jadi, um, apakah filem yang kita akan bincangkan pada hari ini? Okay, uh, untuk filem kita yang kita akan bincangkan untuk hari ini adalah filem for uh, filem memori seorang guru iaitu yang diarahkan oleh a uh, Rahman dan filem ini juga ditayangkan pada tahun 2024. Okey, um baiklah sebelum kita melangkah ke jalan cerita dia um apakah latar belakang cerita memori seorang guru ni? Okey, um cerita memori seorang guru ni dia Diadaptasi oleh sebuah novel yang ditulis oleh Allahyarham Azizi Abdullah Iaitu um, penerima award Right Malaysia pada tahun 2000 2000 berapa? 2019 2019 2019 Eh mana ada betul-betul Tak tak Okay, okay. Eh, Next Okay, next. Um, okay, oh dia diadaptasi. Okay. Jadi, um, boleh tak ceritakan um, jalan cerita ni lah tapi dalam bentuk lintas? Okay. Saya rasa saya Okay, uh, sebenarnya untuk dalam cerita filem Memori Seorang Guru ni, dia sebenarnya nak ceritakan uh, tentang seorang guru yang bernama Sunan yang itu dia berumur 40 tahun dan dia dikenali sebagai seorang cikgu yang baran lah. Okey, um, dia juga uh, perlu dipindahkan uh, ke sekolah yang di kawasan pedalaman dan dia perlu diambil alih untuk menjadi seorang cikgu yang perlu uh, menyusul segala pelajar UPSR untuk dibentuk dengan baiklah. Ke, ah. Di kelas akhir Oh faham Dia macam ditugaskan untuk kelas-kelas yeah. lah. uh, Faham? Kelas-kelas Okey sebelum kita sambung kepada perbincangan kita pada hari ini Apa kata kita mainkan dulu lah trailer cerita memori seorang guru ni Alright Aku Sunan Inilah kisah aku Kisah yang bermula dengan sebuah kebencian saya takkan isi dan sign borang ni. Apakah jadah saya nak isi borang ni? Boleh. Lepas ni kau boleh minta tukar balik bandar semula. Bukanlah apa kan? Eh, hey, lima tahun lah. Lama tu. Bukan lima hari. Assalamualaikum dan Cikgu Sunan orang bandar. Jadi, saya nak minta Cikgu Sunan tolong ubah sekolah ni. Boleh? Woi! Kalau kita hidup tak ada akhlak, nak jadi apa? Apa yang kamu buat datang lambat ke sekolah ni? Buruk saya terlepas. Apa ni? Ha? Kata. Oh, ingat ni zoo. Ini sekolah. Faham? Boleh. Saya cuba juga. Alias, hari ini apa jadi pada buruk kamu? Oh, buruk. Buruk saya banyak pokok. Cikgu baru tu garang dulu. Rupu kau ni, Mama! Biar yes. kita miskin! jangan menipu! Tenangkan JIWA AKU yang Bantulah dia ya Allah. Macam mana awak tahu saya ini Sudah sudahlah kau si Masih lagi dengan cerita-cerita yang tadi Aku melalui lorong pendidikan dengan langkah yang tempang. Murid-muridku inilah yang meluruskannya. Nihat bukan geng kita. Dia geng cikgu. Buat apa nak melawan cikgu jahat tu? Dia tu cikgu kita tahu tak? Jo, jo. Cikgu ni orang baik ni! Joss! Lepaskan Joss! Dia aku, Joss! Okay, jadi itulah dia trailer memori seorang guru ni. Daripada trailer ni pun kita dapat tahu dah yang Filem ni dia menggabungkan banyak emosi dalam satu cerita tu Ya yeah, betul ha. Jadi, um, kita kepada soalan seterusnya um, Saya dengar uh, cerita ni dia banyak uh, Ambil pelakon-pelakon yang veteran, yang orang kata profesional lah Betul tak? Jadi, uh, siapa pelakon-pelakon dia? Okay, antara pelakon yang terkenal tu uh, watak utama dia Roshamno lah kan ah, macam yang kita tahu kan yeah, sekarang yeah. ni Roshamno ni kan viral dah sekarang Betul <laughs> uh... <laughs> Lepas so, tu, uh, Nabila Huda, hmm. Nabila Huda dan Johan hmm. Asari dan watak a uh, cilik dia adalah Dennis Zamri. Hmm. Uh. Okey. Um, jadi am um, daripada trailer trailer tadi kan kita nampak yang dia ada banyak emosi. Hmm, betul, Saya sendiri pernah kan? tengok cerita ni. Jadi boleh tak um, ceritakan dalam banyak-banyak babak dalam cerita ni lah kan? babak mana yang bagi korang lah dia bagi kesan yang macam mendalam dekat korang macam bagi sedih lah okay untuk babak bagi saya babak yang boleh buatkan penonton uh, menitiskan air mata adalah di bahagian semasa sunan dan mihae pergi mancing lah okay di mana kat situ masa sunan uh, masa mihae dan sunan tengah mancing mihae nak selamatkan um, apa nak nak ambil Uh, umpan yang tersangkut masa dia orang mancing tu. Hmm. Jadi masa uh, masa Mihat tengah ambil tu, Mihat lemas dan tak juga didapat diselamatkan oleh juga. hmm. juga. So kat situ saya rasa memang uh, dekat situ adalah salah satu babak bagi saya yang boleh menitiskan air mata lah. Hmm, saya faham, faham. Betul lah tu sebab babak bagi saya pun babak tu pun memang sedih lah sebab saya pun hampir menitis sekali mata bila yeah, ya, tu ya, betul. kita tengok pun rasa macam sedih hmm, sebab seorang guru perasaan kan perasaan dia memang hmm. Dalami juga hmm. lah kan Okay, um, seterusnya lah kan um, <coughs> kita bercakap pasal pelakon semua ni kan um, saya juga ada dengar lah sebelum ni yang filem ni ditayangkan pada macam waktu-waktu dekat-dekat dengan ada dua filem besar macam filem popular pada ah, ketika itu ditayangkan jadi um, macam mana kutipan filem ni? Okay, um, filem yang popular time tu antaranya the apa ni filem How to Make Millions Before Grandma Die dan The Expert. Dia cerita tu memang popular lah kan? Tapi hmm. um, filem memori seorang guru ni, dia macam meraih lagi tinggi, meraih kutipan yang sangat tinggi lah kan? kata-kata macam uh, memang tinggi lah, lepas tu. Dia mendapat kutipan sebanyak RM350,000 selama tiga hari tayangan. Wah, cukup banyak ya yeah. ye dia punya kutipan walaupun yeah, banyak. bersaing dengan banyak film sangat. besar. Walaupun Wah. dah bersaing dengan film besar tapi memang seorang guru ni memang dapat juga um, apa ni orang panggil? Keuntungan dapat lah dalam, dalam betul. filem tu. Okey, okey, okey. So kita ke soalan terakhir kita pada hari ini. Okay. Soalan kita yang terakhir. dasarkan filem Memori Seorang Guru ni, kita tahu dia banyak main emosi, main betul, betul. Um, apa macam-macam lah. <laughs> Jadi, mesti ada pengajaran kan? betul? Ha, okay. Jadi, apa korang rasa pengajaran yang boleh penonton dapat daripada filem Memori Seorang Guru ni? Okay, pengajaran dia kan. Um, dia pengajaran dia tentang seorang guru lah kan. Terutamanya seorang guru seorang guru ni dia guru ni bukan sekadar menyampaikan ilmu bukan sekadar untuk menyampaikan ilmu kepada murid-murid pelajar-pelajar dia kan dia tugas seorang guru ni sebenarnya uh, mendidik keper, keperibadian uh, pelajarannya dan masa depan pelajar dia macam contohlah uh, cikgu Sunan watak cikgu Sunan ni dia seorang yang tegas tapi sebalik tu dia belajar untuk uh, menghargai anak murid dia dan dia dia macam dia akan tetap akan bagi kasih sayang yang cukup dan dia sabar untuk mendidik anak-anak dia tu, anak murid-murid dia. Okey, so, jadi kisahnya macam seluhannya guru ni memang tanggungjawab dia besar juga lah kan. Macam orang kata uh, ibu uh, guru ni adalah ibu bapa di sekolah kan. Hmm. Kalau cakap bila biasa, cikgu cakap semua kan. Oh, saya faham. Um, saya saya teringin lah nak tahu kan, tiba-tiba satu -tiba detik kan. Um, apa dia? Perasaan. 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 Um, apa perasaan korang bila tengok cerita tu sebenarnya? Okay, sebenarnya untuk saya perasaan tu sangat sedih lah, sebab kita tahu uh, guru tu seorang yang berpendidikan. Jadi Cerita ni sebenarnya dia bagi banyak pengajaran lah terutama untuk pelajar-pelajar um, uh, uh, Remaja sekolah dan sebagainya lah Dan benda tu akan buatkan kita rasa di situlah uh, Di mana titik kita untuk hargai ya, semua jasa cikgu kita Okay sampai situ saja kita punya podcast um, Sembang film podcast kita pada hari ini So thank you korang siapa yang sudi tengok, sudi tonton dan Jangan jumpa lagi tonton. pada masa akan datang. Ya. Bye. -bye. Aku Sunan. Inilah kisah aku. Kisah yang bermula dengan sebuah kebencian. Saya takkan isi dan sign borang ini. Apa kejadah saya nak isi borang ni? Boleh. Lepas ni kau boleh minta tukar balik bandar semula. Kalah, perbualan kan? Eh, hey, lima tahun lah, lama tu, bukan lima hari. Hai.